aku yang sini ada wahaha traditional food. Wah, ha ha. You are coming in there. Wah, wah. Da wah san. Okay, channel aku sini channel wah show ya satu san yang sini apa sih pak? Kalau channel bermain sama ni so, dah tiga minggu ni. Ni ya lala ni biar dek jemai dek. Emlu ni ada macam tu sama me. Okay, sama so. Channel lagi tu yang ni lewa. Aku he ye aku. Channel lama, oh iya macam tau bau. Channel ni ada dia, mana on di sah, oh iya dah lewe na, tapi channel di masa biar oh iya sah tau bau. Yang kau, dah wah ngomong jo, dah ngake. Ayo dong kau ni lah. Channel ngam aja dua ngah dong kau ni. Di Asia dong kau ni. Dah teme mana, teme tu teme ya, alu kau ni lu ya dah ni, ya mai. Channel kau na biar dek. Eh hiu lu dong kau ni. Channel dah alu malah itu sahul kau ni. Channel di wah, tak cili gua jauh di wah, bukan wah, haha di wah bukan. Suaya saya, tu apa biar sahaja ni biar dah apa na, tu dah aduk tu dia ni asal. Ayah ni kat rokok ni lah. Cenoa wajah itu, apa le? Mula undi jadi jenazah lah. Dah jadi wah kau ke? Rokok na biar ayah wah kau ke? Siang kau ayah dah lama betul. Dah cek ni dia, rokok ni. Jauh ini nama pada tema, biar biar tu sahaja ni bawa lagi. Dah kau mana asal macam jauh ni biar tu dia. 给写着，哦，现在卖的很贵，很贵吧。